Baik, anda masih lagi menonton Awani 745. Unify memperkenalkan Unify Business Club UBC khusus untuk membantu komuniti perniagaan, perusahaan kecil dan sederhana PKS mendapatkan liputan internet terbaik dalam mengembangkan perniagaan menerusi kempen hashtag Khabar Baik Unify. Pemangku Naib Presiden Eksekutif Unify, Mohar Mustaqim Mohamed berkata, UBC adalah khabar baik yang ditawarkan pihaknya sebagai penghargaan kepada pelanggan setianya. Ini kerana komuniti PKS ini adalah tulang belakang kepada ekonomi dan juga nadi penting dalam memacu negara ke arah revolusi perindustrian 4.0. Katanya, UBC menawarkan pelbagai penyelesaian yang direka khas bagi memenuhi keperluan khusus pelanggan perniagaan dalam mendepani pencabar perniagaan, urusan aliran kewangan lebih baik dan meningkatkan publicity. Unify Business Club ini terbuka kepada kesemua 380,000 pelanggan Unify Business kami, dan di dalam program ini kita memberikan mereka 5 khabar baik. Yang pertama sekali ialah kita menyediakan penyelesaian on ground site support dalam masa 2 jam sekiranya pelanggan-pelanggan kami mempunyai permasalahan dengan perkhidmatan internet mereka, kita akan menghantar kaki tangan kita untuk memperbetulkan perkhidmatan itu dalam masa 2 jam. Itu yang pertama. Yang keduanya, kita memberikan penyelesaian yang dipanggil digital marketing solution dan juga latihan kepada kaki tangan pelanggan-pelanggan kita untuk mereka lebih mahir dalam penggunaan digital marketing di dalam perniagaan mereka. Selain itu, pihaknya juga menyediakan bantuan pembiayaan menerusi kerjasama strategik dengan syarikat perbankan serta bantuan promosi menerusi airtime podcast video dan tawaran istimewa Unify Mobile Postpaid Unlimited. Dalam pada itu, beliau berkata Unify meneruskan gerakan hashtag khabar baik kepada pelanggan kediaman dan perniagaan menerusi kempen Pay Nothing yang menawarkan pengecualian yuran langganan bulanan mulai Oktober sehingga 31 Disember ini. Pelanggan Unify sedia ada, mereka boleh memuat turun aplikasi MyUnify untuk menuntut tawaran Pay Nothing mulai sekarang sehingga akhir tahun ini. Untuk mengetahui maklumat lebih lanjut berhubung kempen Pay Nothing, pelanggan boleh mengunjungi laman web sunify.com.my/paynothing. Bagi maklumat mengenai penawaran produk Unify Biz pula di laman web unify.com.my/business.